Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, saya ucapkan kepada semua pelajar-pelajar baru ke UiTM. Pertama sekali saya nak ucapkan tahniah dan uh, selamat datang kepada semua pelajar-pelajar baru ke UiTM. <coughs> Okey, walaupun um, semester yang baru ini pelajar-pelajar akan belajar secara uh, atas talian uh, tapi untuk uh, minggu perkenalan ataupun uh, pada sesi Uh, minggu uh, MDS ini uh, saya akan cuba terangkanlah berkenaan dengan uh, tajuk kita pada pagi pada hari ini yang berkenaan dengan akta institusi-institusi pelajaran tata tertib 1976 atau lebih dikenali sebagai akta 174 Okey, uh, pertama sekali sebelum saya terangkan uh, berkenaan dengan Akta 174 ni, saya nak beri pengenalan berkenaan dengan jenis-jenis kesalahan yang terdapat dalam Akta 174 ni. Okey, dalam Akta 174 ni dia ada uh, beberapa bahagian lah. Okey, saya bahagikan kepada uh, enam jenis jenis-jenis uh, kesalahan untuk saya terangkan kepada pelajar-pelajar semua berkenaan dengan akta 174 iaitu berkenaan dengan kesalahan satu berkenaan dengan kesalahan akademik yang kedua berkenaan dengan kesalahan kes-kes bukan akademik dan yang ketiga adalah kesalahan pelajar-pelajar di kolej keempat adalah compound terus yang bukan berkaitan dengan aa, kesalahan trafik dan seterusnya adalah compound terus berkenaan dengan kesalahan trafik dan yang terakhir adalah berkenaan dengan kesalahan boleh daftar. Okey, um, kesalahan boleh daftar ini adalah uh, bukan kesalahan yang akan dituduh di uh, dalam kampus ataupun di UITM. Tetapi kesalahan boleh daftar ni saya terangkan serba sedikit. Uh, apa itu kesalahan boleh daftar? Iaitu uh, kesalahan boleh daftar ini adalah uh, kesalahan ataupun kes-kes yang dituduh di mahkamah. Maksudnya di luarlah, bukan di dalam UITM. Uh, tetapi kes-kes um, yang banyak berlaku di bawah kesalahan boleh daftar ini um, saya boleh bagi contoh lah, seperti kesalahan-kesalahan uh, di bawah kanun keseksaan ataupun akta dadah berbahaya yang pelajar-pelajar dituduh di luar ataupun di mahkamah uh, di luar daripada kampus jadi so, uh, di bawah kesalahan boleh daftar ataupun sekiranya pelajar dituduh di bawah kesalahan boleh daftar ini jadi um, Universiti ataupun uh, pihak uh, pegawai hak awal pelajar mempunyai uh, hak untuk menggantung ataupun uh, tidak pelajar-pelajar yang dituduh atas kesalahan boleh daftar. Dan setelah disabitkan bersalah, uh, universiti ataupun uh, pegawai hak awal pelajar mempunyai uh, budi bicara sama ada untuk membawa kes ke tata tertib ataupun tidak. Okey Itu sebesar sedikit berkenaan dengan kesalahan boleh daftar sebab... Um, saya tidak akan terangkan seterusnya lah berkenaan dengan kesalahan boleh daftar. Okey, seterusnya uh, saya pergi kepada kesalahan bukan akademik dahulu sebelum saya terangkan lebih lanjut dengan hal-hal yang yang, yang lainlah. Okey, kesalahan bukan akademik ataupun kes-kes uh, bukan akademik ni dia masuk di bawah kaedah 3 a uh, iaitu larangan am. Okey, uh, kaedah 3 kurungan A saya terangkan dulu. Apa itu kaedah 3 kurungan A? Berkelakuan sama ada di dalam ataupun di luar kampus aa, secara yang boleh merosakkan atau mendatangkan ke mudarat kepada kepentingan kesentosaan atau nama baik institusi atau kepada kepentingan kesentosaan atau nama baik mana-mana pelajar, kaki tangan pegawai atau pekerja institusi dan juga kepada ketenteraman keselamatan awam atau kepada ahlak kesopanan atau tata tertib. So memang panjang kaedah 3 kurungan A ataupun aa, larangan am ni Uh, sebabnya kebanyakan kes yang uh, tidak ada peruntukannya di, di bawah kaedah uh, uh, Akta 174 ni kita akan uh, tuduh di bawah kaedah 3 kurungan A. Okey, apa contoh-contoh kes di bawah kaedah 3 kurungan A ni? Antara contoh-contoh kesnya adalah uh, pelajar ...didapati bersekedudukan, contohnya di, di asrama ataupun di rumah sewa dan sebagainya. Itu salah satu contoh. Contoh yang kedua, pelajar mengeluarkan kenyataan ataupun mencemar nama universiti... ...ataupun mana-mana pelajar ataupun kaki tangan di media sosial, contohnya. Mengeluarkan kenyataan di Facebook, di Twitter... Ataupun di mana-mana media sosial yang memburukkan nama mana-mana staff ataupun mana-mana pelajar ataupun universiti sendiri. So, kita uh, boleh ambil tindakan untuk kes-kes sebegini. Uh, seterusnya, di bawah keadaan 3 kurungan A ini juga, kita boleh tuduh pelajar-pelajar um, memalsukan ataupun uh, memalsukan uh, sijil cuti sakit ataupun memalsukan dokumen-dokumen universiti. Contohnya, Pelajar-pelajar uh, yang nak pergi ke latihan praktikal uh, memalsukan surat-surat daripada uh, fakulti ataupun surat-surat pensyarah dan sebagainya lah. So kesalahan-kesalahan ini kita boleh tuduh di bawah kaedah tiga uh, kurungan A. Okey seterusnya... Um, Keadaan 3 kurungan B, melanggar peruntukan mana-mana undang-undang bertulis di dalam ataupun di luar kampus. Sama juga macam 3 kurungan A tadi, tetapi ini aa, sekiranya pelajar didapatilah melanggar mana-mana undang-undang di dalam ataupun di luar kampus. Tak semestinya aa, kes, apa undang-undang itu undang-undang di dalam UITM, tetapi undang-undang luar juga kita boleh ambil tindakan. Uh, seterusnya mengganggu atau mengendalikan apa-apa aktiviti akademik uh, yang ini pun kita boleh ambil tindakan menghalang tugas kaki tangan universiti contoh uh, sekiranya pelajar-pelajar berpeluang untuk masuk uh, dan uh, ke dalam kampus nanti, so pelajar-pelajar uh, akan um, berjumpa ataupun uh, akan ber, uh, berkomunikasi lah dengan mana-mana pegawai ataupun staf-staf UiTM. Yang paling uh, dekat sekali ataupun yang paling selalu sekali pelajar berjumpa adalah contohnya di kaunter-kaunter uh, di fakulti. Uh, berjumpa dengan mana-mana polis bantuan di pintu-pintu masuk ataupun pintu keluar UITM. So sekiranya didapati pelajar-pelajar uh, melakukan perbuatan yang menghalang tugas kaki tangan UITM, kita boleh ambil tindakan di bawah kaedah 3 kurungan D. Seterusnya menghalang pelajar lain mengikuti kuliah atau tutorial memboykot apa-apa aktiviti rasmi ataupun aa, kuliah. Kaedah tiga, kurungan J, melakukan kerosakan terhadap harta benda universiti. Aa, ini sama juga lah macam yang tadi. Sekiranya pelajar-pelajar berpeluang untuk masuk ke dalam kampus nanti, duduk di kolej-kolej penginapan dan aa, berada di dalam kelas dan sebagainya, akan ada keadaan pelajar-pelajar diberikan kemudahan contohnya kemudahan di bilik uh, kolej pengajar uh, kolej, uh, kolej uh, kediaman sekiranya didapati berlaku kerusakan uh, kerosakan ataupun vandalism uh, universiti boleh ambil tindakan uh, tiga kurungan H mengusik mengganggu mengalih apa-apa objek barang atau harta yang menyebabkan kesusahan kegusaran kerugian atau kerosakan kepada seseorang Uh, yang ini banyak berlaku kes kecurian lah, uh, kita akan tuduh di bawah kaedah 3 kurungan H uh, dan juga kaedah 3 kurungan J sebenarnya membawa masuk atau keluar apa-apa buku, kertas, dokumen atau gambar, kecuali yang dibenarkan uh, ini adalah kesalahan akademik sebenarnya, tetapi dia termasuk di bawah kaedah 3 kurungan J um, uh, slide seterusnya akan adalah hal-hal uh, yang berkaitan dengan salah laku peperiksaan. Okey. Uh, saya pergi kepada kesalahan akademik pula. Antara kesalahan akademik yang dituduh di bawah Akta 174 adalah berkenaan dengan kehadiran ke kuliah. Uh, pelajar dikenaki menghadir kuliah, tutorial dan sebagainya lah yang berkaitan dengan akademik. Uh, tetapi kehadiran ke kuliah ini kita ada di bawah juga uh, peraturan akademik yang mana akan adalah um, diterangkan nanti hal ehwal berkaitan dengan um, akademik. Oleh bahagian uh, Hal ehwal akademik lah Apa yang uh, Berapa peratus pelajar Perlu hadir ke kelas dan sebagainya um, Sekiranya gagal Apa kena buat uh, Yang ini sama macam yang saya terangkan Di bawah keadaan 3 kurungan A tadi Kalau gagal ataupun tidak dapat hadir Perlu maklumkanlah lah uh, Pensyarah ataupun fakulti dengan segera Seterusnya adalah latihan amali um, Ini bergantung kepada Fakulti masing-masing lah uh, Latihan amali ni mungkin akan ada di uh, final semester uh, dan juga mungkin akan ada di uh, semasa cuti dan sebagainya lah tetapi semasa latihan amali sekiranya didapati pelajar-pelajar melakukan kesalahan uh, UiTM boleh ambil tindakan dan seterusnya masuk peperiksaan a uh, sama juga macam kehadiran ke kuliah Sekiranya pelajar tidak dapat hadir ataupun mempunyai kecemasan semasa peperiksaan, sila maklumkan fakulti dengan lebih awal lah, supaya tidak berlaku kejadian-kejadian uh, yang tidak diingini. Okey, uh, Next untuk kesalahan akademik adalah uh, sekatan penggunaan teks kuliah. Uh, teks kuliah ataupun uh, slide ataupun apa-apa... Uh, pengajaran yang pelajar-pelajar dapat daripada mana-mana pensyarah Hanyalah untuk tujuan akademik dan bukan untuk penerbitan uh, um, Maksudnya pelajar-pelajar dapat apa-apa uh, bahan daripada kuliah dan sebagainya Tidak boleh dijadikan, uh, diterbitkan ataupun dijual kepada orang lain Dan yang seterusnya adalah larangan melakukan plagiarisma Okey plagiarisma ni um, dalam erti kata mudahnya adalah uh, kita ambil idea ataupun uh, penulisan data atau ciptaan orang lain dan kita masukkan ataupun kita jadikan idea tersebut sebagai hasil uh, dapatan kita contohnya uh, sekiranya di, diberikan uh, tugasan dan sebagainya pelajar-pelajar uh, uh, tidak dibenarkan untuk um, mengambil dan menggunakan tanpa dibuat citation lah. Yang itu nanti pelajar-pelajar akan uh, diajar oleh mana, uh, pensyarah di fakulti masing-masing lah. Macam mana nak ambil dan juga kita jadikan um, hasil dapatan itu dalam kita punya kerja tetapi perlu ada citation dan sebagainya lah. Okey, uh, kesalahan akademik di bawah kaedah 7A. So, pelajar-pelajar saya nak Memperingatkan lah uh, sebab kes-kes uh, salah laku peperiksaan ini uh, akan berlaku setiap semester uh, walaupun pelajar-pelajar berada di dalam kampus maksudnya belajar secara face to face dan mengambil peperiksaan di dewan peperiksaan sama juga berlaku sekiranya pelajar-pelajar berada di rumah dan uh, menjalani peperiksaan atau penilaian akhir uh, secara atas talian so kes-kes uh, salah laku peperiksaan ataupun salah laku penilaian akhir ini masih lagi berlaku. Okey. Uh, kaedah 7A, kurungan A, mengambil apa-apa buku, kertas kerja, dokumen gambar atau benda lain ke dalam atau keluar. Ini sekiranya uh, jika berpeluang nantilah kita masuk ke dalam kampus, so pelajar-pelajar akan ambil peperiksaan di dalam Dewan Peperiksaan. So, pelajar-pelajar tidak dibenarkan membawa masuk apa-apa bahan yang tidak dibenarkan ke dalam Dewan Perperiksaan. So kalau masuk Dewan Perperiksaan, uh, handphone kita benarkan tetapi di-off dan diletakkan di lantai. Uh, sama juga dengan jam tangan ataupun smartwatch. Boleh bawa masuk tetapi sekiranya didapati pelajar-pelajar menyimpan apa-apa data ataupun maklumat di dalam handphone dan juga uh, mungkin dalam smartwatch, kita boleh ambil tindakan. Uh, apa lagi contoh-contoh bahan-bahan yang tak dibenarkan? Hmm. Uh, Nota-nota dalam slide contohnya, bawa kertas, bawa buku dan sebagainya, uh, tidak dibenarkan. Uh, ada juga bahan yang dibenarkan bawa masuk, contohnya kalkulator, kamus dan sebagainya. Akta boleh bawa masuk, tetapi perlu dipastikan tidak mempunyai apa-apa nota selain daripada apa yang dibenarkan untuk dibawa masuk. Seterusnya, menulis atau menulis melalui orang lain apa-apa maklumat berkaitan peperiksaan di tubuh badan ataupun pakaian. Okey, uh, sekiranya didapati pelajar-pelajar uh, ada menulis di tapak tangan, di kaki, di betis, di peha dan sebagainya, uh, kami boleh ambil tindakan untuk kaedah uh, 7A kurungan B ni lah. Dan seterusnya berhubung dengan pelajar lain semasa peperiksaan melalui apa-apa jua cara. Okey, kalau dulu pelajar-pelajar uh, ni berhubung uh, melalui Uh, contohnya dengan kawan sebelah lah. Tetapi uh, masa kini pelajar-pelajar cuba berhubung melalui uh, telefon Ataupun melalui media sosial Contohnya um, berbincang jawapan dalam whatsapp group dan sebagainya uh, Itu pun pernah tertangkap pelajar-pelajar uh, yang uh, buat perkara-perkara seperti itu okay, Dan seterusnya yang terakhir adalah menipu atau cuba menipu uh, Semasa peperiksaan berjalan Uh, so yang ini um, Biasanya percubaan ataupun perbuatan meniru Semasa peperiksaan sama ada awak meniru nota yang dibawa masuk Ataupun mungkin meniru daripada kawan-kawan lain Ataupun kawan di sebelah, di tepi dan sebagainya Ataupun um, Untuk semester yang lepas uh, Perbuatan meniru ataupun cuba menipu ini uh, Berlaku juga semasa penilaian akhir Pelajar-pelajar Uh, berada di rumah kita pelajar-pelajar uh, buat penilaian penilaian akhir di rumah uh, dan didapati jawapan pelajar sama ataupun uh, sama antara kawan dengan kawan yang lain ataupun mungkin sama uh, diambil ataupun dicari di dalam uh, internet so yang ini um, sekiranya tertangkap kita boleh ambil tindakan jugalah uh, ini untuk Uh, norma baru menghadapi penilaian akhir uh, secara uh, online ataupun atas talian lah. Okey, uh, sekiranya pelajar-pelajar didapati bersalah atas keempat-empat uh, kaedah ini, uh, di bawah peraturan akademik, pelajar-pelajar uh, boleh diberikan grade F dengan status FD. So, FD ni adalah fail uh, atas sebab disiplin. Dia bukan anugerah dekan AD. Ya. Ini grade F dengan status FD dan ia tidak boleh ditebus tampal. So untuk tebus tampal dan sebagainya nanti dia akan terangkan di bawah uh, peraturan akademik lah. Okey, uh, tadi saya dah terangkan berkenaan dengan kesalahan-kesalahan akademik. So saya pergi kepada kesalahan bukan akademik. Okey, menerbitkan dokumen sama juga macam tadi. Uh, yang tadi bawah kesalahan akademik tak boleh terbitkan ataupun tak boleh jual apa-apa dokumen yang dapat daripada pensyarah. So, yang ini um, tak boleh terbit, membahagi, mengedar apa-apa dokumen tanpa kebenaran. So, sekiranya nak berlaku ataupun nak buat apa-apa penerbitan atau penjualan atau pengedaran, perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak universiti dahulu. Uh, seterusnya adalah aktiviti pelajar di luar kampus. Hmm. Uh, sekiranya ada apa-apa aktiviti yang nak dibuat atau sama ada nak buat lawatan ataupun nak buat kajian di luar dan sebagainya perlu memohon daripada pihak universiti sama ada melalui fakulti ataupun melalui pihak kampus dan pelajar bertugas dalam pekerjaan okey um yang ini saya nak terangkan kalau ikutkan dia kata dalam um ee kaedah ini pelajar tiada seseorang pelajar sama ada di dalam atau di luar kampus boleh bekerja atau berniaga sama ada separuh atau sepenuh masa yang pada pendapat ketua eksekutif adalah tidak wajar. So kalau dibaca sebenarnya pelajar boleh dibenarkan bekerja atau berniaga selagi uh, perniagaan atau pekerjaannya itu dianggap wajar. So apa pekerjaan-pekerjaan yang tidak wajar? Uh, kita boleh anggaplah pekerjaan-pekerjaan yang tidak wajar, <coughs> menjual dada ataupun menjadi bartender dan sebagainya ada juga pekerjaan ataupun perniagaan yang pada mulanya uh, dia adalah wajar tetapi dia menjadi tidak wajar sebagai contoh, <coughs> mungkin uh, bila pelajar-pelajar dah masuk ke dalam kampus nanti untuk mencari pendapatan lebih, uh, mungkin bekerja secara sambilan di uh, McDonald ataupun KFC contohnya tetapi um, bila bekerja di McDonald ataupun KFC mungkin aa, mereka membuka secara 24 jam. So anda bekerja sampai pukul 4 pagi dan tak dapat pergi ke kelas pada pukul 8 pagi. So daripada pekerjaan yang wajar dia menjadi tidak wajar. <coughs> Okey, seterusnya berjudi di dalam kampus aa, adalah tidak dibenarkan. Aa, berjudi ni dia melibatkan pertaruhan lah, maksudnya duit dan sebagainya. So, itu dianggap berjudi. Kalau setakat main kart biasa tu, dia bukan jatuh bawah berjudi lah. Minum atau memiliki minuman keras. Aa, sama ada pelajar-pelajar minum minuman keras atau memiliki minuman keras ataupun mabuk semasa di dalam kampus adalah tidak dibenarkan. Dan ini termasuk juga kepada pelajar-pelajar bukan Muslim. Dan seterusnya adalah aa, berkaitan dengan bahan lucah. Okay, bahan lucah ni tak boleh memiliki, mengedar, mempamer, membahagi apa-apa bahan lucah di dalam kampus uh, Sekarang ni agak sukar lah untuk kita um, menangkap pelajar-pelajar yang memiliki bahan lucah ni Dia tak macam zaman dulu-dulu, uh, maksudnya dia ada majalah, ada VCD dan sebagainya Sebab sekarang ni semua kita boleh uh, dapatkan dalam internet dan juga kita simpan dalam handphone dan sebagainya lah Okey, seterusnya um, kes ataupun kesalahan bukan akademik ni ada juga berkaitan dengan dadah ataupun racun. Sama ada um, kita dapat tangkap pelajar memiliki dadah ataupun racun, <coughs> kita boleh tuduh di bawah kaedah 20 ni. Tak boleh memiliki, tak boleh memiliki alat memproses uh, dadah ataupun racun, tak boleh membekalkan dadah ataupun racun dan juga tidak boleh memasukkan ke dalam tubuh badan. Uh, Pelajar-pelajar apa-apa dadah ataupun racun. Uh, contoh um, dadah ataupun racun yang biasa ataupun ada tertangkap di dalam kampus adalah uh, ganja, heroin. Untuk racun pula um, berkaitan dengan uh, mungkin ketum. So ketum ni dia jatuh bawah akta racun lah. Dia bukan lagi bawah uh, dia bukan bawah akta dadah berbahaya. Okay. Okey, uh, saya pergi kepada hukuman tata tertib terus atau dikenali sebagai kompaun terus. <coughs> Kalau dua kesalahan tadi, um, uh, kes akademik dan kes bukan akademik kita akan bawa ke tata tertib. Okey, hukuman tata tertib terus ini kita hanya akan mengeluarkan kompaun atau saman kepada pelajar pelajar. Antara jenis-jenis kesalahan yang kita boleh compound ataupun saman adalah berkaitan dengan berkaitan dengan pakaian dan juga sasiah lupa diri, kebersihan di dalam kampus, membuat bunyi yang menggusarkan ataupun mengganggu orang lain, tempat tinggal atau tidur di dalam kampus. <coughs> yang ini berkaitan dengan contohnya saudara ataupun saudari diberikan kemudahan kolej tetapi tidur di surau ataupun di fakulti dan sebagainya lah. Dan seterusnya adalah kad pelajar. Pelajar perlu menggantung atau memakai kad pelajar semasa berada di dalam kampus. Dan juga yang terakhir adalah ni peraturan perpustakaan. So peraturan perpustakaan ni dia jatuh bawah library lah. Dan lima yang lain ini yang boleh kita ataupun pihak universiti compound pelajar-pelajar terutama sekali pakaian pakaian dan siasat rupa dirilah yang selalu dikeluarkan kompang berkenaan dengan pakaian pakaian dan siasat rupa diri dan juga kebersihan di dalam kampus. So kebersihan ni banyaknya berlaku di kolej-kolej uh, kediaman. Uh, kita ada <coughs> peraturan siasat rupa diri um, di dalam kampus. So bila pelajar-pelajar <coughs> berpeluang untuk masuk ke dalam kampus nanti uh, sila patuhi siasat rupa dirilah. Okey, uh, ini adalah sasih rupa diri pelajar. So, bila berada di dalam kampus nanti, uh, untuk ke kuliah, pelajar-pelajar yeah. <coughs> dikehendaki uh, memakai pakaian yang sopan. Uh, untuk pelajar lelaki, <coughs> so ini adalah contoh-contoh uh, pakaian semasa berada di dalam kampus. Uh, kalau nak pergi bersukan, kalau nak masuk ke makmal, Uh, kalau nak pergi ke kuliah, ini adalah contoh-contoh pakaiannya uh, yang perlu pelajar-pelajar ikut. Okey, selain daripada pakaian, uh, terdapat juga beberapa peraturan-peraturan lainlah uh, seluar pendek tidak dibenarkan dipakai di dalam kampus. Um, Untuk pelajar siswa, rambut perlu pendek. Dia ada spesifikasi dia untuk rambut ini. Uh, tapi kalau nak disimpulkan. Uh, Il, uh, berambut perlu pendek dan tidak diwarnakan. Memakaikan pelajar uh, pada hari Isnin perlu memakai uh, dianggap sebagai hari korporat. So hari Isnin perlu pakai ke kuliah kena pakai baju kurung untuk pelajar siswi ataupun uh, untuk pelajar siswa kena pakai uh, baju kemeja dengan tali leher. <coughs> Okey, uh, ini adalah berkaitan dengan tata tertib asrama. Okey, tata tertib asrama ni akan dikendalikan uh, oleh bahagian uh, kolej kediaman lah. Antara jenis-jenis kesalahan sekiranya diberi peluang untuk masuk ke dalam kampus nanti, pelajar-pelajar uh, uh, tidak dibenarkan untuk uh, membeli apa-apa jenis binatang. Ini bila, bila berada di dalam kolej uh, kediaman lah. Memasuki atau berada dalam bilik pelajar menetap, Okey untuk uh, kaedah ini pelajar-pelajar yang berada di dalam kolej kediaman yang diberikan kemudahan kolej kediaman tidak dibenarkan membawa mana-mana orang yang bukan penghuni kolej ke dalam bilik. Uh, bukan untuk tujuan uh, lawatan lah. So kalau didapati pelajar-pelajar uh, bawa masuk dan membenarkan orang luar untuk uh, tinggal ataupun Duduk di dalam kolej kediaman kita boleh ambil tindakan menghalang pegawai memasuki dan menjalankan tugas juga tidak dibenarkan berada dalam premis asrama selepas pukul 11 malam. Uh, ini kita tidak benarkan orang luar berada di dalam premis asrama selepas pukul 11 malam dan juga pelajar yang berada ataupun mendapat kemudahan kolej ...tidak boleh berada di luar asrama selepas pukul 11 malam. So, kalau uh, ada apa-apa kes kecemasan berlaku dan pelajar-pelajar uh, tidak dapat masuk sebelum pukul 11 malam... Uh, ...sila maklumkan uh, staff resident college di kolej kediaman pelajar-pelajar uh, untuk makluman mereka. Supaya um, sekiranya pelajar lewat ataupun balik selepas pukul 11 malam, kita akan ambil nama dan ambil tindakan uh, di... Uh, pada tata tertib. Seterusnya, kuasa warden dalam memberi arahan atau pemerintah uh, duduk di kolej juga, kita tak benarkan untuk memasak. So, bila nak masuk nanti, uh, tak payahlah nak bawa rice cooker ke, uh, kita nak bawa dapur elektrik dan sebagainya sebab kita tak benarkan memasak di dalam uh, kolej. <tuh> Okey, seterusnya tata tertib lalu lintas jalan. Uh, dia sama juga macam tata tertib ataupun uh, hukuman tata tertib terus uh, untuk siasatan di pediri dan sebagainya tadi tetapi ini berkaitan dengan tata tertib lalu lintas jalan sahaja okey kalau tata tertib um, enam jenis kesalahan tadi satu kesalahan tidak melebihi RM50 tetapi untuk tata tertib lalu lintas jalan ini dia naik kepada satu kesalahan tidak melebihi RM100 untuk uh, setiap kesalahanlah antara jenis-jenis um, kesalahan yang berlaku di uh, dalam kampus berkaitan dengan lalu lintas ni uh, letak kenderaan secara menghalang menggunakan ruang kereta yang diperuntukkan uh, contohnya ruang kereta diperuntukkan untuk staf tapi pelajar-pelajar bawa kenderaan dan letakkan uh, kereta ataupun kenderaan mereka di uh, parking parking staf tidak dapat mengemukakan lesen memandu, uh, daftar kenderaan bermotor pelajar, membonceng. Maksudnya kalau motosikal uh, sepatutnya bawa dua, dia naik tiga orang dan juga had laju. So ini adalah antara jenis-jenis kesalahan. Uh, di bawah kompaun terus, uh, tidak melebihi RM100 untuk satu kesalahan. <coughs> Okey, Seterusnya, uh, ini adalah hukuman tata di bawah kaedah 48. Uh, saya dah maklumkan tadi jenis-jenis uh, kesalahan. Di bawah uh, kesalahan akademik, kesalahan bukan akademik, compound uh, terus dan juga compound terus berkaitan dengan uh, kesalahan trafik dan juga kesalahan-kesalahan yang berlaku di kolej. So, tiga jenis kesalahan akademik, bukan akademik dan juga kesalahan kolej. Um, sekiranya berlaku dan diambil tindakan uh, UITM ataupun universiti boleh uh, jatuhkan hukuman di bawah kaedah 48 Ada tujuh jenis uh, hukuman Mana-mana uh, satu, mana-mana dua atau lebih hukuman itu disatukan sekali Yang pertama adalah amaran Yang kedua adalah denda tidak lebih daripada RM500 Yang ketiga penggantungan daripada mana-mana atau kesemua kemudahan institusi selama tempoh yang ditentukan, seterusnya penggantungan daripada mengikuti pengajian di institusi selama tempoh yang ditentukan. Yang tadi tu kita gantung kita gantung kemudahan, dan seterusnya kita gantung pengajian selama tempoh yang ditentukan satu semester, dua semester dan sebagainya lah dihalang daripada menuduki sebahagian atau kesemua peperiksaan di institusi. Uh, Pengeksklusian atau penyingkiran daripada mana-mana bahagian institusi Selama tempoh yang ditentukan Satu minggu, satu semester ataupun sebagainya Dan yang terakhir adalah pembuangan daripada institusi uh, Universiti atau UITM boleh menjatuhkan mana-mana satu Contohnya uh, Kita dah denda RM500 Kita boleh gantung pengajian dua semester uh, Ataupun kita dah Uh, denda RM300 kita gantung kemudahan tidak diberi kemudahan kolej dan sebagainya. So ini antara jenis-jenis hukuman yang boleh dijatuhkan sekiranya pelajar-pelajar didapati bersalah melanggar mana-mana uh, kaedah-kaedah yang saya dah sebutkan sebelum ni tadilah. Okey, perintah membayar pampasan. Uh, perintah membayar pampasan ini adalah sebagai tambahan kepada Hukuman tata, -tata yang saya terung, terangkan sebelum ni tadi. Ada tujuh jenis. Uh, perintah untuk membayar pampasan ini berlaku contohnya sekiranya pelajar-pelajar me, melanggar ataupun uh, didapati. Um, uh, di, sekiranya pelajar-pelajar didapati melakukan kesalahan contoh um, yang sering berlaku kepada polis bantuan lah, uh, Merusakkan klem, hilangkan klem dan sebagainya Ataupun kemudahan-kemudahan di kolej um, Merusakkan pintu, katil ataupun Kemudahan-kemudahan yang diberikan di kolej kediaman Sekiranya berlaku dan didapati bersalah Pihak uh, UITM boleh uh, Meminta pelajar-pelajar untuk membayar Ataupun perintah untuk membayar pampasan So pampasan ini tadi adalah sebagai tambahan kepada Hukuman di bawah keadaan 48 Contohnya Sekiranya didapati pintu di kolej kediaman rosak dan anda yang melakukan kesalahan tersebut, so dibawa ke tata tertib dan uh, anda diminta untuk membayar harga pintu tersebut. Dia mungkin lebih daripada jumlah denda itu tadi mungkin RM800, mungkin RM1000 uh, dan pelajar-pelajar perlu membayar pampasan tersebut. Okey. Okey, ini adalah carta alih berkenaan dengan proseding tata tetip uh, pelajar. Okey, di sini adalah berkaitan dengan pelajar mengaku bersalah. So, saya terangkan senarionya sedikit di sini untuk memberi uh, pendedahan kepada pelajar-pelajar apa yang berlaku semasa proseding tata tertib. Okey, uh, permulaannya adalah um, sekiranya berlaku kesalahan, kita ada tiga jawatan kuasa yang boleh mengambil tindakan aa, kepada pelajar-pelajar. Jawatan kuasa tata tertib di fakulti untuk kes-kes berkaitan akademik. Jawatan kuasa tata tertib kes bukan akademik, maksudnya di, diuruskan di bawah HCP dan juga jawatan kuasa tata tertib di college. So tiga-tiga jawatan kuasa ini boleh mengambil tindakan aa, sebagai contoh, sekiranya pelajar-pelajar melakukan kesalahan, aa, surat pertuduhan akan dikeluarkan. Dalam tempoh yang ditentukan kepada pelajar-pelajar Apabila surat pertuduhan telah dikeluarkan Dan diminta pelajar sama ada untuk hadir Secara uh, sendiri ataupun lisan kepada jawatankuasa Ataupun boleh untuk hadir secara bertulis Dia ada dua pilihan lah So uh, sekiranya pelajar hadir semasa perbicaraan Ataupun prosiding berjalan uh, Pertuduhan akan dibacakan oleh uh, Setiusaha jawatankuasa tata tetip Uh, dan kemudian pelajar-pelajar diminta untuk membuat pengakuan sama ada mengaku bersalah ataupun mengaku tidak bersalah. So ada dua situasi uh, sekiranya pelajar mengaku bersalah uh, kemudian kita akan bacakan fakta kes uh, dan pelajar-pelajar diminta untuk membuat pengakuan kepada fakta kes. So fakta kes ini adalah penerangan kepada pertuduhan yang dah dibacakan tadi. So sekiranya pelajar-pelajar mengaku bersalah dan mengaku kepada fakta kes Uh, pihak berkuasa tata tertib akan mengumumkan pelajar bersalah dan meminta untuk pelajar membuat mitigasi ataupun rayuan untuk mengurangkan hukuman. Uh, rayuan untuk mengurangkan hukuman ni antara contoh-contohnya adalah uh, sumbangan kepada universiti, pendapatan keluarga, dapat pinjaman ataupun biasiswa dan sebagainya lah. Um, dan selepas diberi peluang untuk membuat mitigasi, pelajar-pelajar akan diminta untuk keluar dan pihak berkuasa tata tertib akan membincangkanlah jenis-jenis hukuman dan kemudian akan mengumumkan keputusan dan juga hukuman kepada pelajar-pelajar. Seterusnya, sekiranya pelajar-pelajar dah diumumkan keputusan ataupun hukuman, pihak ataupun pelajar-pelajar dibenarkan untuk membuat rayuan kepada jawatan kuasa rayuan tata tertib pelajar. So, ada satu lagi peluang untuk pelajar-pelajar membuat rayuan sekiranya tidak berpuas hati dengan keputusan pihak berkuasa tata tertib ini kalau pelajar mengaku bersalah. Jadi so, uh, kalau pelajar mengaku tidak bersalah, uh, pihak pihak berkuasa tata tertib akan memanggil saksi-saksi, uh, membaca keterangan dan dokumen yang ada, uh, dan juga uh, kita akan menjalankan keslah uh, sehingga uh, selesai. So prosedur ataupun prosesnya akan jadi sama aa, macam pelajar mengaku bersalah setelah dipanggil saksi, mendapatkan keterangan saksi dan juga dokumen-dokumen yang akan di aa, diberikan kepada pihak berkuasa tetip. Kemudian pihak berkuasa tetip akan menentukan sama ada pelajar bersalah ataupun tidak bersalah. Aa, dia akan bagi balik kepada prosedur yang tadi sekiranya pelajar didapati bersalah akan membuat mitigasi dan diumumkan keputusan. Sekiranya pelajar tidak didapati bersalah, akan dimaklumkan kepada pelajar bahawa pelajar didapati tidak bersalah. So akan dilepaskanlah. So itu antara prosedur ataupun proceeding semasa uh, tata tertib pelajar berjalan. Um, Okey, um, ini sahaja yang berkaitan dengan akta 174 dan juga proceeding tata tertib pelajar. Em um, yang saya dapat kongsi pada hari ini kepada pelajar-pelajar uh, dan harapan saya uh, kita takkan berjumpa dalam prosiding tata tertiblah. lah um, agar pelajar dapat maklumat dan info yang berkaitan dengan hal ehwal uh, tata tertib ini supaya dapat mengelakkan berlakunya benda-benda yang tak diingini dan kita tidak berjumpa di tata tertiblah. Okey am um, itu sahaja yang akan saya terangkan berkenaan dengan tata tertib dan um, segala kelemahan itu adalah datang daripada saya dan um, saya harap uh, sekiranya pelajar akan masuk ke dalam kampus nanti sila patuhi segala peraturan dan juga kaedah-kaedah yang dah saya maklumkan tadi uh, dengan itu saya sudahi taklimat berkenaan dengan tata tertib pada hari ini dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera